Sebenarnya hangpa boleh plan ataupun hangpa boleh atur anak kucing hangpa color apa. So ilmu ni mungkin tak ramai yang tahu. Saya pun nak kata 100% jadi pun insya-Allah lah kata 90% lah daripada pengalaman saya and saya study. Okey, yang pertama sekali color ni hangpa kena tahu dia ada 5 basic color, which is yang black, hitam, coklat, cinnamon, red ataupun oyen, yang last sekali white. Dan 5 color ni ada 4 color yang dia ada dilution, which is a black dilution ni adalah blue ataupun grey color, coklat dilution ni lilac ataupun lavender color, cinnamon dilution dia fawn, red ataupun oyen ni dilution dia cream. Okay, semua ni hangpa boleh study dekat list color-color kucing. Hangpa akan tengok lah A, B, C, color code tu semua dah. Okay, untuk kita pairing ni pula hangpa kena tahu, okay, selain daripada color hangpa kena tahu marking. Marking ni apa? Untuk macam saya breeder ni, saya tahulah 01 ni apa, 02, 01 ni van, Harley Quinn, bicolor ataupun yang saya sebut ni adalah warna dua color, which is macam kita tengok hitam putih, oranye putih, macam-macam lah color kan. Okay, bila hampa tahu dua benda ni saja, hampa boleh tahu dah anak hampa keluar apa, insyaAllah lah. Kata contoh kita nak set color apa, kita nak tiga warna ni kaliko ni, macam mana kita nak produce kaliko, kita ambil solid color ni, kita pairkan dengan bicolor red ataupun bicolor cream, itu kata special. Oyen ni special, dia bila pair ni anak akan keluar macam-macam color. Lepas tu kalau hampa nak produce yang totti, kalau bahasa kasar lah, bahasa breeder ni kami panggil ni kemburuk. Kalau hampa biasa tengok kucing tu color comok ni, tu kami panggil kemburuk lah. Kemburuk ni hampa nak plan macam mana, hampa ambil solid red ataupun oyen yang solid, oren atau cream, hampa pergi kahwin dengan solid. Ini hampa akan produce warna-warna kemburuk ni. Okay, ilmu ni hampa boleh apply untuk siapa hampa nak plan lah anak kucing hampa color apa ni, color apa hampa boleh plan. Lagi satu, tahu apa, hampa boleh tahu lah kucing jantan mana hak balas kucing betina hampa. Hampa boleh tahu, memang boleh teka. Contoh lah kucing kita ni color hitam, tengok anak color ni keluar kaliko, keluar oyen putih, keluar totti color ataupun kemuruk. Tengok tu, jiran kita ada kucing oren putih, tobat ada jantan, kerat jari lah kata. Untuk makluman semua, kucing yang tiga color ni boleh dikatakan 99% adalah betina and ada aja jantan. Tapi ada kajian kata jantan ni dia tak boleh nak breeding, dia tak boleh nak mating and umur dia tak panjang lah. Boleh kata 99% mesti betina. Untuk black totti ataupun kemburuk ni pun memang overallnya saya tak pernah jumpa lagi lah jantan and keseluruhannya mesti betina. Yang specialnya ini satu add-on, kucing oyen ni, contoh oyen, hang ada oyen jantan, hang kahwin dengan mana-mana kucing yang lain, contohlah hang kahwin dengan ni black ke blue ke cinnamon ke apa benda kan, hang takkan produce oyen betina. So cara nak dapat oyen betina ni, mak ayah dia dua-dua kena ada oyen atas badan dia. Kalau tak ada oyen atas badan dia, dua-dua pairing ni memang takkan keluar lah oyen betina. Sebab tu special ni kalau kata untuk beli kucing ni, kalau kata kucing oyen betina ni macam-macam breed lah, selalu dia ada mahal sikit lah. Sebab pairing dia tu payah, hang nak kena beli dua-dua cream ataupun dua-dua oyen color.